pada tahun 2014 waktu bencana banjir yang besar di negara kita, termasuk Temeloh terkena apa ni bencana tersebut. Kalau tak silap saya memang tenggelam perkataan Temeloh. Ni sekarang ni dah menghampiri, kira boleh katakan sudah berada di pangkal perkataan Temeloh tersebut. Dan saya difahamkan sekiranya berada di pertengahan perkataan Temeloh tu, tu dah menunjukkan memang situasi yang sangat bahayalah untuk warga Temeloh. Air agak sangat laju eh. Waktu kecil dulu biasalah bab banjir ni, tapi bermula 2014 satu suasana yang sangat mengejutkan kami lah bagi warga Temeloh. Kalau sebelum 2014 kita pernah tahun 1971 di Temeloh memang terkenal dengan banjir, dia panggil bah besar tahun 1971. Waktu tu saya pun belum lahir lagi, tapi lah waktu kecil-kecil dulu bila setiap kali musim banjir di Temeloh ni, memang orang-orang lama sini akan mengimbau lah kenangan banjir besar 1971. Cuaca memang panas terik sebenarnya, tapi air makin lama makin naik. Kalau ikut Tuan Radu Azali, air daripada Kuala Lipis belum turun lagi tu. Maknanya kalau ikut penganalisis mengatakan bahawa air di sebelah Temeloh ni akan makin naik.